Will you join? Yeah, sure. Come. Thank you. Saya baru nak order tadi. Tusha. Awak marah saya lagi ke? Ada ke saya marah awak? Tak adalah, kan saya tertidur atas bahu awak. Yang tu saya tak sengaja tau. So, I'm so sorry. Okey. Saya boleh maafkan awak. Tapi ada satu syarat. Syarat apa? Awak kena ikut saya ke satu tempat. But you need to come in your sportswear. Wait, where are we going? Jangan banyak soal, boleh tak? Kalau awak nak saya makan awak, you come. Jom, kita pergi makan. Bila masa saya cakap saya nak makan? Kalau awak nak pergi makan, awak pergi makanlah. Yang saya nak kena ikut, kenapa? Apa tengok-tengok? Eh, tengok pun tak boleh. Hai, kalaulah tengok tu kenakan teks, habis bankruptlah saya. Sebab dekat sini, awak jelah perkara yang paling saya suka tengok. Ih, lawyer buruk pula dia. Saya bagi gambaran jelah. Tak payahlah nak gambaran-gambaran sangat, okey? Ni Syamil, semalam awak cakap saya tercicir barang kan? Apa dia? Oh, yang tu. Tak apa, yang tu saya simpan je lah. Syamil, apa ni? Bagilah barang tu. Syamil! Ya, saya dengar. Tapi saya nak simpan juga dekat sini. Awak ni memang jarang nak senyum kan? Okey, sebenarnya semalam awak tercicir senyuman awak. Jadi itu yang saya simpan dan saya takkan pulang kata pada bila-bila. Eh, dah lah susah nak cakap dengan awak ni. Ni buang masa je. Sheila. Sejak semalam rasa ini jadaku.